الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. أين وصلنا فيس؟ أوكي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. Faqala, maka berkata, man qala? Qala Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah, faqala, maka berkata Allah, idza ulqu fiha, idza ulqu fiha. Ma makna ay at-tafsiri, tafsiriyah. Ay idza qudifu, idza qudifu, apabila qudifu. Mana qadaf? Qadafa. Mana qadaf? Melempar. Sebab tu dalam bab jenayah kita dah sebut bab. Nanti dalam kitab babul jinayat kita tajuk babul qadhaf. Qadhaf melemparkan tuduhan berzina. Sini apalah? Idza qudifu, apabila dilemparkan, wa turihu, dan dicampakkan. Manhu? Yakni al-kuffar, al-kafirin, orang kafir, daripada jin dan manusia, syaitan, manusia, jin, semua sekali. Mana apa? Jin dan manusia, syaitan semua dicampakkan ke dalam neraka. Okey. Idza qudifu, apabila dilemparkan, wa turihu, dan dicampakkan. Manhum? Dicampakkan ni al-kafirin minal insi wal jinni. Okey. Fi jahannama, pada neraka jahannam. Kama yutrahu, seperti mana? Seperti apa? Tashbih dia. Dia tashbih. Kaf ni harfu tashbih. Kama yutra'ul al-hatabu fin naril azimah, seperti yutrahu, dilemparkan, dicampakkan. Seperti dilemparkan, dicampakkan. Al-hatabu, mana hatab? Kayu api. Seperti dicampakkan kayu api. Finnaril azimah, finnaril azimah, pada api yang sangat besar. Yang sebab tu bahan bakar api neraka apa? Waquduhan nasu wal hijarah uiddat lil kafirin. Waquduha, waqud, mana waqud? Bahan bakar dia. Waquduha mana? Waquduhan nas, manusia sendiri bahan bakar dia. Wal hijarah, dan batu-batu. Makna berhala-berhala semua tu, semua dalam neraka semua nanti tu. Yang kita nampak berhala-berhala disembah tu kan, semua dicampak dalam neraka. Itulah bahan bakar Allah sebut. Waquduhan nasu wal hijarah uiddat lil kafirin. Bahan bakarnya bahan bakar api neraka, an-nar wal hijarah.
uiddat lil kafirin, disediakan untuk golongan kafir yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala, yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu apa? Api neraka ni, api dia warna apa? Warna apa? Warna hitam. Sebab tu dalam sebuah hadis daripada Abu Hurairah, uqadu 'ala an-nari alfasanatin hatta ihmarrat. Dinyalakan api neraka. Ni hadis Hurairah. Dinyalakan api neraka. Uqadu 'ala an-nar, 'ala an-nari alfasanatin hatta ihmarrat. Dinyalakan api neraka 1000 tahun. Dinyalakan terus menerus. Hatta ihmarrat, sehingga dia menjadi merah. Merah menyala. Okey. Summa uqadu 'alaiha alfasanatin hatta ibyaddat. Kemudian dinyalakan lagi api neraka. 1000 tahun lagi dinyalakan terus. Hatta ibyaddat, sehingga dia jadi warna putih. Ingat api putih lebih panas daripada api merah. Api putih lebih panas daripada api yang berwarna merah. Okey. Summa uqadu 'alaiha alfasanatin hatta iswaddat. Kemudian diteruskan lagi selama 1000 tahun dibakar. Dibakar api neraka. Daripada putih tadi jadi apa? Terlampau panas. Hatta iswaddat. Diciptakan api neraka tadi. Dipanaskan sehingga dia menjadi iswaddat. Dia menjadi hitam legam. Fahiya sauda'un muzlimah. Fahiya sauda' muzlimah. Maka warna dia hitam muzlimah, penuh dengan kegelapan, hitam pekat. Warna api neraka hitam. Di dunia ni adakah api warna hitam? Kita sampai baca biru, lepas putih biru kan, merah, putih, biru. Kalau kita kan tahap kepanasan api merah, lepas merah depu, putih, biru. Ini tak. Dia sampai fahiya sauda. Pernah kita tengok api warna hitam, keluar api warna hitam. Makna tak ada di dunia. Fahiya sauda'u muzlimah. Dia hitam gelap. Makna neraka ini penuh dengan kegelapan. Dia bukan bercahaya. Fahiya sauda'u muzlimah. Warna dia hitam pekat, panasnya. Api mula-mula merah, lepas merah putih, lepas putih biru. Ini kita kaji. Tapi limpas lagi, dia sampai peringkat dia jadi warna hitam. Fahiya sauda'u muzlimah. Maka dia sauda' muzlimah. Hadis ini hadis sahih, diriwayatkan Imam Al-Munziri. Diriwayatkan Imam Al-Munziri rahimahullah. Okey. Jadi warna dia apa? Warna hitam. Api neraka warna hitam. Kemudian Abu Hurairah sebut lagi apa? Abwabu jahannam tutbaqu alaihim. Tutbaqu alaihim. Pintu, sebab Jahannam ada, neraka ada berapa pintu? Berapa pintu Allah sebut? Neraka ada berapa pintu? Syurga ada berapa pintu? Syurga 8. Pintu besar syurga 8. Okey. Sebab apa? Man tawadda'a fa'sa wudu'ahu. Siapa berwuduk kemudian dia apa? Dia baguskan wuduk dia semua. Summa qala, kemudian dia berkata apa? Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu, asyhadu Muhammadan abduhu rasuluh, Allahu lit-tawwabin mutatahhirin. Futihat lahu abwabul jannah. Berapa? As-samaniyah. Syurga ada 8 pintu. Sebab Rasulullah sebut, siapa yang berwuduk kemudian baca doa wuduk, la ilaha illallah wa la syarika lahu, asyhadu Muhammadan abduhu rasuluh, Allahu lit-tawwabin mutatahhirin. Siapa baca begitu, futihat lahu abwabul jannah as-samaniyah. Dibuka baginya pintu syurga. Pintu syurga berapa? Yang 8. Syurga ada 8 pintu. Sebutlah hadis. Neraka ada berapa? 7 pintu. Allah sebut, laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Likulli babin ada minhum kan?
Laha sab'atu abwab, baginya 7 pintu. Likulli babin minhum juz'un maqsum. Setiap pintu ada bahagian-bahagian yang telah dibahagikan. Sebab neraka ada 7 pintu. Neraka ada 7 pintu, 7 darjat. Syurga ada berapa pintu? 8 pintu. Syurga hadis sebut, neraka Quran sebut. Sebab tu paling dahsyat sekali neraka mana? Pintu paling bawah siapa? Untuk siapa? Untuk siapa? Untuk orang yang mengaku beriman tapi dia tak jujur dalam imannya. Dia munafik. Dia pura-pura dalam iman. Sebab Allah sebut, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Okey. Apa? Sesungguhnya orang munafik pada peringkat yang paling bawah dalam api neraka. Hitam gelap tu. Okey. Abu Hurairah kata apa? Abwabu jahannam tutbaqu alaihim. Ditutup. Pintu tutup, pintu tutup. Dia berlapis kan? Ditutup. Apa? Lahum min fawqihim mihad wa min fawqihim mihad wa min fawqihim ghawash. Neraka Allah sebut mihad wa min fawqihim ghawash. Atasnya ada penutup. Lahum min mihad wa min fawqihim ghawash. Okey, bawah api, atas pun api. Ditutup dengan api. Makna api neraka bukan pembakaran terbuka. Okey. Mihad bahagian bawah, ghawash penutup bahagian atas. Sebab tu Abu Hurairah sebut apa? Abwabu jahannam tutbaqu alaihim. Pintu-pintu neraka ini ditutup. Fatuqadu min tahtihim wa min fawqihim. Maka dinyalakan bahagian atas, bahagian bawah. Sebab tak? Pembakaran api neraka bukan pembakaran terbuka. Dia pembakaran tertutup. Dia bukan terbuka, tapi dia tertutup. Sebab Allah sebut, okey, mihadun wa min fawqiha ghawash. Di atasnya ghawash. Ghawash ni penutup. Macam dalam tin sardin tu dibakar. Faham tak? Itulah neraka. Sebab tu wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Wattaqun nar, takutlah neraka. Rasulullah sendiri berpesan keluarganya. Okey, Rasulullah sendiri, ya bani Ka'b bin Lu'ay anqidhu anfusakum minan nar. Wahai bani Ka'b bin Lu'ay, selamatkanlah diri kamu pada neraka. La ughni ankum minallahi syai'a. Ya bani Hashim anqidhu anfusakum. Ya bani Abdul Manaf anqidhu minan nar. Wahai bani Abdul Manaf, selamatkanlah diri kamu pada neraka. Ya bani Hashim anqidhu anfusakum minan nar. Wahai bani Hashim, selamatkanlah diri kamu pada neraka. La ughni ankum minallahi syai'a. Aku tak mampu selamatkan kamu kalau kamu mensyirikkan Allah. Ya bani Abdul Muttalib, wahai bani keturunan Abdul Muttalib, anqidhu anfusakum minan nar. Selamatkan diri pada neraka. Akhirnya, ya Fatimah binti Muhammad, wahai Fatimah binti Muhammad, anqidhi nafsaki minan nar. Selamatkan diri pada neraka. La ughni anki minallahi syai'a. Aku tak mampu selamatkan kau pada Allah. Sebab tu jaga diri kita, takut. Allah cerita cukup ngeri. Okey. Allah cerita tu. Okey, apa dalam hadis ni? Abwab tutabbaq. Paling bawah munafik. Sebab tu kita minta berlindung betul lah daripada sifat munafik. Sebab tu dengan Islam kita kena jujur sungguh-sungguh. Sebab kita takut Allah sebut yang paling bawah sekali bukan yang kafir nyata ni, kafir yang tak nyata. Sebab tu Sayyidina Umar, dia takutnya sifat munafik. Dia pergi jumpa Hanzalah, adzakani Rasulullah fil munafiqin. Kau tolonglah Hanzalah, Rasulullah sebut kat aku ni termasuk orang munafik. Sampai takut begitu Sayyidina Umar. Adzakani Hanzalah pula nama Hudzaifah. Adzakani Rasulullah fil munafiqin. Rasulullah sebut kat aku termasuk orang munafik. Sebab tu dia kata, sahabat sewaktu turun surah At-Taubah, dia kata apa? Antum tusammuna surat At-Taubah wa nahnu nusammiha surat Al-Fadihah. Kamu namakan surah dia, kamu sebut surah Taubah. Sebab surah Al-Anfal kan?
Kamu nama surah. Wa nahnu nusammiha suratul fadhihah. Sedangkan kami namakan surah ni suratul fadhihah. Sahabat sebut, yang membongkar segala yang keburukan. Paling banyak dalam surah Taubah sebut apa? Wa minhum dan sebahagian daripada mereka, mana sebahagian ulama munafik, ini sifat dia. Wa minhum, sebahagian. Paling banyak wa minhum dalam surah Taubah. Dia kata waktu tu kami bergegar sudah. Takut antara mereka tu terkena pada kami. Sewaktu dibacakan surah Taubah pada kami, tak angkat kepala kami. Semua gemetar kami. Sebab Allah sebut wa minhum, antara mereka, ini sifat dia. Wa minhum, ini sifat mereka. Wa minhum, ini sifat mereka. Sebab tu antum tusammunaha surat at-taubah wa nahnu nusammiha surat al-fadhihah. Kami namakan surah Al-Fadhihah, yang membongkar segala apa? Keburukan yang disembunyikan dalam jiwa. Itu zaman Rasulullah. Itu zaman Rasulullah. Sebab tu Sayyidina Umar, selepas kewafatan Rasulullah, setiap ada meninggal di Madinah, dia tengok. Kalau Hudzaifah salat, dia salat. Kalau Hudzaifah tak salat, dia tak salat. Sebab apa? Sebab nama-nama munafik Rasulullah bagi tahu Hudzaifah. Rasulullah bagi tahu Hudzaifah, ini munafik, ini munafik, ini munafik. Sebab tu Sayyidina Umar, dia tengok kalau mana-mana meninggal di Madinah, Hudzaifah salat, dia salat. Kalau Hudzaifah tak salat, dia tak salat. Sebab apa? Dia tahu itu munafik. Itu zaman Rasulullah, zaman wahyu. Zaman sekarang, itu zaman Rasulullah, sehingga sahabat sendiri takut. Macam kita sebut hari itulah, Hanzalah sendiri, qad nafaqa Hanzalah ya Rasulullah. Hanzalah tadi munafik. Wa ma dzaka? Orang munafik mana mengaku? Dia sendiri terlampau takutnya munafik, dia mengaku jadi munafik. Kejelas tu. Sampai sekarang, sebab tu kita minta berlindung sifat munafik. Sebab tu jangan agama, jangan kita berpura-pura. Bab agama, tidak ada hati siapa kita perlu jaga. Tidak ada siapa perlu kita takut. Kita takut satu saja. Kita takut terjatuh martabat paling bawah dalam neraka. Dalam agama tak ada siapa hati perlu kita jaga. Tak ada siapa pun kita perlu ambil hati dia. Tak ada siapa pun kita takut. Dalam agama ni tidak ada siapa pun perlu kita takut. Sebab kita takut apa? Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Kita takut kita terjatuh golongan munafik. Tak, kita mau. Kita minta berlindung. Sebab apa? Darki. Abwabu jahannam tutbaq alaihim. Neraka jahannam, pintu jahannam tutbaq, ditutup pada mereka. Fatuqadu min tahtihim. Ditutup sudah neraka, menyala daripada bawah mereka, atas mereka. Dalam situlah mereka terbakar. Ini Allah cerita. Untuk beriman, dia percaya betul. Berat hati dia rasa takut hati dia. Untuk orang munafik, yalah Pak, Allah Maha Pengampun juga Pak. Allah Maha Pengampun juga Pak. Untuk munafik, dia Pak, Allah Maha Pengampun juga Pak. Dia ambilmu mudah. Kita takut. Kita tak mau jadi munafik dalam agama. Kita minta berlindung betul. Agama Allah sebut begitu, begitulah. Rasulullah sebut begitu, begitu. Biarpun berapa harga kita perlu bayar. Asalkan kita selamat daripada ancaman Allah Subhanahu Wa Taala. Biarlah kita tak selamat pada ancaman manusia. Asal kita selamat daripada ancaman Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ngeri sangat. Sebab itulah kecelakaan yang abadi. Rasulullah sebut, ya Fatimah binti Muhammad, anqidhi nafsaki minan nar. Selamatkanlah diri pada neraka. Rasulullah panggil puteri dia. Okey. Jadi Allah sebut lagi, Allah cerita ni. Sami'u laha syahiqa, ay sami'u li jahannam. Dibakar macam mana? Ingat ya, tutup. Api gelap gelita, dibakar. Situlah menjerit merong. Idza ay sami'u li jahannam. Sudahlah gelap gelita, terbakar. Sami'u li jahannam, mereka mendengar bagi neraka jahannam, sautan munkaran fadhi'an, suara munkar. Munkaran, suara yang sangat menyeramkan, fadhi'an, mengerikan. Menyeramkan,
munkar, menyeramkan, fadhi'an, mengerikan. Suara neraka Jahannam paling seburuk-buruk suara neraka Jahannam. Sautan munkaran fadhi'an, menyeramkan dan mengerikan. Seburuk-buruk bunyi neraka Jahannam. Macam mana? Kasautil himar, bagaikan suara kaldai. Kita tak pernah ke kedai, tak pernah dengar kaldai. Sebab tu Allah sebut apa? Inna ankaral aswati la sautul hamir. Seburuk-buruk suara kaldai. Ustaz tak boleh bunyi, tapi bunyi memang mengeri lah. Ni kamu cakap macam kaldai pula Ustaz. Okey. Sautan fadhi'an. Sebab itulah seburuk-buruk bunyi. Buruk bunyi apa? Bunyi kaldai. Okey. Sebab apa dia kata? Li syiddati tawaqqudiha, kerana terlampau tawaqqudiha, terlampau membakarnya. Makna bakarnya terlampau dahsyat. Tawaqqud, terlampau membakarnya. Wa ghalayaniha, dan wa ghalayaniha, tawaqqudiha wa ghalayaniha, dan juga apa? Ghalayaniha, dan juga mendidihnya. Dia membakar, dia menggelegak. Macam mana? Nak bayang macam mana? Situ saja. Api yang hitam, gelap, hitam pekat, dengan bunyinya yang sangat dahsyat, menyeramkan, mengerikan. Kemudian apa? Dengan apa? Bakaran dia, kemudian dia menggelegak. Sebab tu jagalah akidah kita ya. Sebab kita takut betul. Jagalah akidah kita minta. Sebab tu kita tiap petang kita apa? Ini tempat orang yang Allah musuhi. Hidup kita janganlah, biarlah semua orang benci, jangan Allah benci pada kita. Biarlah, paling kita takut Allah benci kita. Biarlah manusia benci, apa benci, biarlah semua, biarlah pun berlaku pun. Ini paling kita ngeri ni. Sini tempat apa? Tempat yang Allah benci. Tempat untuk yang Allah, orang yang Allah jadikan dia sebagai musuh. Apa lagi? Ada apa lagi hidup kita? Apa lagi erti hidup dia? Sekiranya dia hidup dalam Allah benci pada dia. Dalam Allah tak irada. Apa erti hidup begitu? Ini tempat kembali ya. Dia kata apa? Li syiddati tawaqqudiha, kerana dahsyatnya tawaqqudiha, dia membakar tadi. Wa ghalayaniha, dan mendidihnya. Ingat ya, sebab Rasulullah sebut apa? Tama-tama zaman fitnah sekarang, jaga betul akidah kita. Janganlah tergelincir. Tergelincir akidah sekarang bererti tergelincir ke dalam neraka. Di situlah terkurung. Tergelincir akidah sekarang, tergelincir agama kita sekarang, ke dalam neraka lah dia terkurung. Sebab Rasulullah sebut apa? Fitnah apa? Fitnah akhir zaman ni macam Ustaz sebut, fitnah apa? Duhai mak. Fitnah yang memanjang. Fitnah dalam agama yang memanjang, berterusan, yang tak tahu bila kesudahannya. Sampai peringkat apa? Rasulullah sebut, hatta yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Sehingga sampai peringkat pagi dia beriman, petang dia kafir. Dia mati petang, terjun neraka. Pagi dia beriman, petang dia kafir. Dia mati petang, kafir dia, dalam keadaan neraka. Wa yumsi mu'minan, petang dia beriman, wa yusbihu kafiran, pagi esok jadi kafir. Dia mati sebelah pagi, masuk neraka dia selama-lamanya. Kemudian sampai peringkat begitu, pagi beriman, petang kafir, petang beriman, pagi kafir. Kemudian sampai peringkat Allah sebut, hatta yasirun nas fustataini, sehingga umat ini terbahagi kepada dua golongan. Fustatu imanin la nifaqa fihi. Fustatu imanin makna kubu kemah beriman. Pada mereka tidak ada langsung sifat munafik. Langsung mereka tak terima sebagai tolak ansur dalam agama ni. Tidak ada pura-pura. Dia pegang sungguh. Tidak kenal erti pura-pura. Fustatu imanin la nifaqa fihi. Kubu beriman, tidak ada sifat munafik pada mereka. Allah kata begitu, begitu. Rasulullah kata begitu, begitu. Tidak ada tolak ansur. Tidak ada, tak ada harga mampu untuk bayar. Pegang sungguh-sungguh. Dia akan bayar dengan apa saja. Allah kata begitu, Rasulullah kata begitu, itulah.
Fustatu imanin la nifaqa fi. Tidak ada sifat munafik pada mereka. Dia tidak berpura-pura pada agama ini. Dia pegang sungguh. Wa fustata nifaqin la imana fi. Dan kubu munafik, tidak ada iman mereka. Semua syarat ini dia nak ubahnya. Dia pusing. Munafik ni kan zahir dia beriman, tapi hakikatnya mereka kafir. Itu kita minta berlindung, kita takut. Sebab tu setiap petang kita, Allahumma inni a'udzubika min an usyrika bika syai'an a'lamu wa astaghfiru ma la a'lamu. Ya Allah, aku berlindung denganmu ya Allah, daripada aku menyekutukan kau ya Allah, yang aku tahu dan yang aku tak tahu ya Allah. Aku minta ampun awal lagi ya Allah. Allahumma innal kufri wal faqr wa azabil qabr fitnah. Allahumma inni a'udzu kufri wal faqr. Ya Allah, aku berlindung padamu ya Allah, pada kekufuran. Aku ya Allah, aku tak mau aku neraka, engkar pada kau ya Allah. Allahumma inni a'udzu kufri wal faqr. Aku berlindung daripada kekafiran ya Allah. Aku minta berlindung. Aku hamba yang benar-benar mengabdikan diri padamu ya Allah. Okey. Jadi kita qala Ibnu Abbas, berkata Ibnu Abbas, asy-syahiqu li jahannam inda ilqa'il kuffari fiha. Syahiq, mana syahiq ini bunyi yang mengerikan seperti bunyi kaldai bagi neraka jahannam. Inda ilqa'i, sewaktu dilemparkan kuffari fiha, golongan kafir padanya. Tashhaqu ilaihim syahqatal baghlati lisya'ir. Dia berbunyi bagaikan bunyi. Tashhaqu ni bunyi atas syahiqah ni, bunyi di dada ni. Begitu. Bunyi di dada. Dia berbunyi bagaikan syahqatal baghlati. Okey, maf'ul mutlak. Syahqatal baghlati, bunyi bagal. Bagal ni apa? Kacukkan kaldai dengan kuda. Lisyair, apa? Sebab terlekat biji apa? Syair. Mana apa? Biji barley. Syair ni barley. Okey. Summa tadfiru. Kemudian dia, makna syahid ni dia tarik bunyi tu, ngerinya bunyi tu. Kemudian tadfiru, kemudian dia hembus. Begitu, faham tak? Begitu. Tadfiru, mana tadfiru dikeluarkan macam syahiq, dia tarik nafas. Begitu. Zafara ni buang balik. Summa tadfiru, kemudian dia hembuskan suara dia di dada tadi. Zafratan, dengan satu hembusan bunyi. La yabqa ahadun illa khaf. Tidak tersisa seorang pun, semuanya menggigil ketakutan. Malaikat takut. Siapa yang dengar, bergegar semua. Dengar bunyi dia, semua bergegar. Okey. Wahiya tafur, ay wahiya taghli. Dalam keadaan dia tadi syahiq, wahiya, waw ni waw hal. Wahiya tafur, ay iaitu wahiya taghli bihim, dan ia taghli, menggelegak bersama mereka. Dia menggelegak. Okey. Kama yaghlil mirjalu, sepertinya menggelegaknya mirjal. Apa mirjal? Al-qidru, periuk. Okey. Min syiddatil ghadabi, daripada sangat marah dia neraka. Wa min syiddatil lahabi, daripada sangatnya lahab, maraknya apinya. Lahab ni api yang marak menyala. Lahab ni lidah api yang menyala. Qala Mujahid, maka berkata Mujahid, tafuru bihim, dia menggelegak dengan mereka. Tafurim, dia menggelegak. Mana menggelegak? Api neraka membakar dan menggelegak. Macam air, dia membakar dan menggelegak. Tafuru bihim kama yafurul habbul qalil, seperti mana menggelegaknya al-habbul qalil. Dia Mujahid nak suruh kita gambar macam ayat ni maksudnya. Ini gambaran saja. Dia kata kama yafuru habbul qalil, biji yang sedikit. Sekarang satu periuk besar, kita masukkan air, kita rebus, menggelegak air tadi kan. Kemudian kita letak 10 biji jagung. Nampak tak? 10 jagung. Sekejap dia naik ke atas, dia turun ke bawah jagung tu. Begitulah di lambung. Begitulah penghuni neraka di lambung api neraka. Dia naik, dia turun, dia naik, dia turun. Seperti nak bijian yang direbus. Ambil 10 biji
jagung, rebus dalam periuk. Nampak tak ni? Nanti biji dia naik sana, pusing sana. Sebab dia menggelegak, dia pusing terus kan? Begitulah seperti bijian yang 2-3 biji kita rebus, berpusing dalam air yang menggelegak. Begitulah penghuni neraka berpusing dalam neraka dengan apa? Dia dengan gelegakkan api neraka dan bakaran api neraka. Sekejap di atas, sekejap di bawah. Tapi dalam ruangan yang tertutup. Wal na'iyadhu zubillah birahmatika ya akmal rahimin. Allahumma isridhakal jannah wa na'udzubika min sakhatikon nar. Sebab tu kita syukur Allah bagi peluang kita masih hidup. Bagaimana orang mati dalam kekafiran? Bagaimanakah orang yang mati dalam kekafiran? Bukan boleh balik sudah. Bagaimanakah orang yang mati dalam kemunafikan? Bukan boleh balik sudah ke dunia. Faham tak? Jadi kita minta pada Allah dengan rahmatnya. Sebab tu kita Allahumma inna nas'ridhaka wal jannah wa na'u. Ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, ridhaka, keridhaanmu ya Allah, kasih sayangmu pada kami ya Allah, kami hamba-Mu. Allah ridhaka wal jannah, dan juga syurga. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Dan kami berlindung ya Allah daripada kemurkaan kamu dan api neraka-Mu ya Allah. Okey. Okey, wallahu taala a'lam. Jadi kita minta berlindung betul lah. Kita jaga betul kita ya. Waqudu an-nas wal hijarah. Waqudu an-nas tu dia merujuk pada siapa ya? Kafir yang mana? Kafir, munafik, semua sekali. Jadi yang dibakar dalam tu kafir yang mana lagi? Okey, makna mereka jadi api bahan bakar dalam masa yang sama. Nak tunjukkan satu, ramainya orang kafir dalam neraka. Makna waqud ni kalau api. Mereka macam kayu lah kita bakar. Daripada kayu tu kalau api, kayu juga yang terbakar. Boleh faham ke? Okey, kayu kita bakar. Kayu yang terbakar dan kayu juga jadikan bahan bakar. Nampak api kan? Kita bakar api, dengan api dibakar. Tapi kayu tu dibakar, dia juga merupakan bahan bakar. Daripadanya keluar api. Waquduhan nas, makna daripada badan dia keluar api, kayu. Faham ke? Okey. Jadi bahan bakar dia kayu kan? Dan kayu yang dibakar. Dan juga batu. Batu tu batu sembahan berhala semua tu. Okey. Okey, dia yang terbakar dan dia juga dibakar. Okey. Sebab tu apa Allah sebut kan? Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hatabu jahannam antum laha waridun. Innakum wa ma ta'buduna min dunillah, sungguh kamu dan apa kamu sembah selain daripada Allah, hatabu jahannam. Semuanya bahan kayu api neraka. Okey. Faham tak? Allah sebut dalam surah Al-Hafiz. Fa innakum wa ma ta'budun min dunillahi hasabu jahannam. Hasabu jahannam. Hasabu jahannam. Semuanya bahan bakar api neraka semua. Okey, jelas tak? Okey. Mana ya? Mana soalan tadi? Ada soalan tadi bagi kan? Okey, ini. Ustaz, benarkah neraka ada tempat sejuk dengan suhu melampau? Adakah? Okey. Ini ulama akidah kita, dalam neraka ada satu tempat yang sejuk, sangat sejuk. Sebab azab neraka ni, okey, umumnya neraka panas. Tapi ada azab yang sangat sejuk. Namanya apa? Zamharir. Sebab neraka ni bukan sehari mereka duduk. Jadi azab dia berbagai. Sebab tu dia kata apa? La yarawna fiha syamsan wala zamharira. Mereka tak tengok kepanasan matahari. Wala zamharira, sejuk yang menyengat. Sebab tu ulama kita sabit dalam hadis. Okey, satu tempat yang sangat sejuk dalam neraka bernama zamharir. Sebab azab neraka ni, okey, dia berbagai. Bukan sehari mereka tengok, selama-lamanya. Jadi diperbagaikan. Wa ma yaziduhum illa azaba. Kami tak tambah melainkan azab. Panas yang azab, sejuk yang azab. Okey, faham tu? Okey, zamharira. Nama apa? Tempat dia nama Zamharira. Sebab tu jangan nama anak nama apa? Muhammad Zamharir. La ilaha illallah. Dalam Quran tu nama dia Muhammad Zamharir. Memang Zamharir, tapi nama neraka. Nama apa? Makna tempat yang sangat sejuk dalam neraka. Adakah jin diberi umur panjang seperti manusia ataupun dipanjangkan umurnya sehingga hari kiamat? Okey, jin umurnya lebih panjang pada umur
manusia. Okey, jin umurnya lebih panjang daripada umur manusia. Sebab umur manusia ni berapa? Umur ummati, makna mereka umat manusia ni berapa? Baina sittin wa sab'in, 60 hingga 7 tahun. Tapi jin umur dia panjang. Lebih pada manusia. Tapi dia tak sampai kiamat. Sebab yang sampai kiamat siapa? Iblis seekor saja. Iblis seorang kan seekor? Okey. Sebab apa? Dia yang minta pada Allah. Qala rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Qala fa innaka minal munzirin ila yaumil waqtil ma'lum. Qala rabbi, maka iblis berkata, yang sampai hari kiamat ni dia minta pada Allah apa? Qala rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Tuhanku, tangguhkanlah aku sampai hari kiamat. Maknanya sampai kiamat mati apa? Hari kiamat sudah. Okey, qala rabbi anzirni ila qala fa innaka minal munzirin. Dia berkata, Allah kata, engkau termasuk dipanjangkan umur. Mina yang ditangguhkan. Ingat iblis yang minta ni ya. Tapi bukan sampai hari kiamat, sebelum kiamat. Ila yaumin waqtil ma'lum, kepada satu hari waktu yang telah ditentukan. Tapi tak sampai kiamat. Sebelum kiamat dia kena mati. Iblis. Dia minta sampai mana? Sampai hari kiamat. Ila yaumi ba'sun, sampai hari kiamat. Allah sebut, qala innaka minal munzirin, engkau ditangguhkan umur. Tapi ila yaumin waqtin ma'lum, tapi sampai satu hari waqtil ma'lum, di akhir zaman, dekat-dekat nak dekat apa? Nak hancur semua apa? Makna apa? Dekat kiamat lah. Dekat apa? Nak dibangkitkan kita semua. Dia akan antara makhluk terakhir mati, iblis. Antara makhluk yang dipanjangkan umur sampai apa? Dekat hari kiamat. Tak sampai hari kiamat Mana sebelum berlaku kiamat dia kena mati dulu. Okey. Okey. Ini, adakah orang bukan Islam akan tetap diazab selamanya walaupun mereka semasa hidup banyak buat kebaikan? Ini kita ingat Kadang-kadang soalan begini timbulkan was-was kita. Okey, macam mana orang kafir diazab selama-lamanya? Sebab itu Allah sebut. Okey. Allah sebut, hadis pun sebut. Okey. Innahu man yushrik billahi faqad harramallahu alaihi jannah wa ma'wahu jahannam. Innahu man yushrik billah, sesungguhnya siapa mensyirikkan Allah, faqad harrama Allah alaihi jannah, sungguh Allah telah haramkan syurga selama-lamanya kepadanya. Wa ma'wahu jahannam, tempat kembalinya neraka jahannam. Allah sebut begitu. Kita kata selama-lamanya. Sampai bila? Selama-lamanya. Jadi macam mana kebaikan dia? Jadi kebaikan dia, Allah tengok, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, siapa buat satu kebaikan tetap dipandang. Allah tak pandang. Faham tak? Makna yang buat kebaikan tu, makna azab orang kafir tak sama. Sebab tu dia ada 7 apa? 7 darjat. Sebab tu kalau ulama jumhur ahli sunnah wal jamaah, inna adna ahli nari azaban. Okey. Yang paling ringan azab neraka ini, makna orang kafir ni paling ringan. Okey, rajulun, seorang lelaki dipakaikan apa? Selipar daripada neraka. Paling ringan. Dipakaikan selipar pada neraka, fayaghli. Selipar daripada neraka. Dipakai selipar. Paling ringan. Fayaghli dimaghuhu, maka menggelegaklah otaknya. Siapa tu? Tengah ulama kata, jumhur ulama kata siapa? Abu Talib. Sebab apa? Kebaikan dia pada Rasulullah terlampau banyak. Tapi dia mati dalam kekafiran. Makna kebaikan dia menjadikan ringan azab dia. Sebab apa? Apabila mereka buat kebaikan bukan kerana Allah. Sebab mereka bukan beriman dengan Allah. Faham tak? Dia buat kebaikan sebab Allah yang tempat dia untuk orang mengabdikan diri pada dia. Syurga ni tempat apa? Tempat orang yang mengabdikan diri pada Allah. Dia sedekah bukan untuk nak tunjuk pada orang. Itu dia mengabdikan diri pada dirinya. Dia sedekah kerana Allah. Itu untuk tempatnya. Dia derma bukan untuk orang puji dia. Kalau dia untuk orang puji dia buat ibadat untuk orang tu. Bukan untuk dapat nama, bukan. Dia untuk Allah sayang pada dia. Tempat Allah sayang syurga. Sebab mereka mengabdikan diri pada Allah. Sebab tu kebaikan mereka. Sebab tu alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul
alladzina amanu, mereka beriman, walam yalbisu imanum bidzulmin, mereka tidak mencampur adukkan keimanan mereka dengan kesyirikan. Apabila mereka beribadat semata-mata kerana Allah. Sebab tu bezanya orang beriman dengan orang tak beriman. Orang tak beriman, dia buat kebaikan atas tuntutan moral kemanusiaan. Betul tak betul? Atas tuntutan moral, sebagai dasar kemanusiaan. Orang beriman tak. Dia buat kebaikan untuk apa? Kerana dia adalah hamba yang diperintahkan Allah untuk melakukan kebaikan atas muka bumi. Beza tak beza? Beza. Sebab kehidupan dia jadikan untuk Tuhannya. Kehidupan jadi untuk khidmah, untuk mengabdikan diri pada Tuhannya. Jelas? Sebab tu dia kata, macam mana kebaikan dia diringankan. Sebab tu kadang-kadang dalam sebuah hadis, okey, apabila datang Hakim bin Hizam pada Rasulullah SAW, dia masuk Islam. Apabila datang Hakim bin Hizam masuk pada Rasulullah SAW, jadi apa Rasulullah sebut? Aslamta ala ma aslafta min khair. Aslamta ala ma aslafta min khair. Engkau Islam atas apa yang kau lakukan kebaikan dulu. Sini ulama berbeza pendapat. Dia kata Hakim bin Hizam ni dia banyak buat baik. Dia banyak buat baik. Jadi dengan sebab kebaikan dia buat tu, Allah bagi petunjuk pada dia memeluk Islam. Setengah kata aslamta ala ma aslamul khair. Engkau Islam dan kau Islamkan juga kebaikan yang kau buat tu kekafiran kau. Jadi waktu kau buat tu kafir tadi, tetap dapat pahala. Okey, sebab tu pernah Aisyah sebut, ya Rasulullah, macam mana seorang lelaki ni dia buat banyak kebaikan. Ustaz pula apa namanya? Subhanallah. Dia banyak buat kebaikan ya Rasulullah orang ni, tapi dia mati dalam kekafiran jahiliah. Tapi macam mana dia? Apa Rasulullah sebut? Lam yaqul yawman rabbighfirli. Dia tak pernah berkata satu hari pun, Tuhanku ampunlah aku. Mana dia tak beriman dengan Allah. Sebab syarat beriman dengan Allah, syurga mesti beriman dengan Allah. Faham tak? Sebab tu beginilah mudahnya. Kau dapat SPN 10A1. Semua cemerlang. Layakkah dapat visual kerajaan untuk tajaan? Layak tak layak? Layak tak layak? Layak kalau ada apa? Kalau ada IC. Kalau tak ada IC, kalau tak ada IC, fikirlah, buatlah cara lain. Faham tak? Tak layak sebab tak ada IC. Faham tu? Sebab dia iman. Sebab tu ingat tu, Rasul Amri Islam. Kepala urusan ni Islam. Ketundukan kita pada Allah. Maksudnya semua kebaikan tak ada kepala. Kalau tak ada Islam, semua kebaikan bagaikan badan tidak ada kepala. Hidup macam mana? Rasul Amri Islam. Kepala urusan ini Islam. Ketundukan kita pada Allah. Makna daripada ketundukan kita pada Allah, itulah keluarnya perbuatan kita. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ya dzal jalal wal ikram. Allahumma inna ridaka wal jannah ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار ونعوذ من النار. اللهم صل وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. Yalla Danish. Yalla Danish.